Wujud. Ah. Aduh. Ya, insyaAllah, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ya, ya. Dia pandai tekan lah. Ya Allah. Oh no. Dah ada. Dah ada. Dah ada. Dah ada. Dah ada. Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Salam sejahtera dan salam hari-hari. Hari ni ada sedikit konten yang aku nak try buat lah. Nak mencari memancing lah hari ni. Memancing apa? Memancing toman, guys. Toman, belida, haruan, semua boleh memancing hari ni. Kita cubalah. So sekarang Tekong sedang membuat set up boat ni. So kita tunggu di tebing. Okey, enjin pun telah pun dihidupkan. Cantik asapnya, tutinya cukup. Cukup rasa tutinya, tapi dia macam terlebih tuti tu. Dah pasal asap. Okey guys, apa pun nanti kita jumpa. Kamu. Sampai. Cepat sampai sebenarnya. Laju sangat spinner ni. Ping lah, ping. Slow sikit. Ping dah putus lah. Ping dah putus. Oh lah. Sangkut. Sangkut di dalam. Oren. Ping tersangkut dekat balak. Kat lembung ni, lembung buaya. Masuk dalam apa, lepas sawit. Ah, katak lompat dari jauh. Sampai dah.
Ui, sổ với gió. Lên co với đây. Nguy hiểm quá. Eh, jangan pergi kayu. Lep, kau start sikit, Lep. Jangan pergi kayu, Lep. InsyaAllah. Eh, bu jang ke apa ni? Ha? Bu jang ke mama? Oh, mama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya Allah. Rezeki. Rezeki strike, guys. Kejap, guys. Saya mau kemas, guys. Dia kena jik. Jik ngap terus. Ha? Ha, tengah jik sap tu dia ambil. Reel baru lepas servis. Drag berminyak sikit. Lepas setam lah. Sabar. Dia gelik. Kena bau lah. Din, spinner baru mana? Okey. Matahari. Sekejap, Din. Abang Din juga dia nak makan. Baiklah, Abang Din. Cantik. Release time, guys. Thank you, mama. Wait. Berapa LB? 10, 11.
Sebelah lebih. Bismillah, aman. Allah. Wow. Mama. Terima kasih. Siapa yang buat lucut semalam tu? Ha. Kemarin tu saya dah tolong naikkan ya. Okay, Riz, bye. Alright. Alhamdulillah. Tak sadar pun aku nampak boleh tak aku baling ke. Baling kat rumput sikit, tarik je je je. Sup. Dia ambil, dia ambil spin ni apa tu? Blade. Oh. Ini buah dagu tu. Alhamdulillah. Ini yang pandang bola pagi. Takut angin kuat dia susah nak jumpa anak ni, sebab anak ni sikit sangat. Oh, pagi ni 8. Mas 10 ni kan dia duduk peringgi peringgi. Ha. Apa ya ni? Sikit je kena kat kat bawah dagu dia tu. Tutup sikit tu lah, sebaik. Sebaik. Apa reel ada minyak sikit kat drag tu. Kalau hak ketat betul tadi dia rasa lucut. Lucut. Eh.